semua, nama saya Arren. Saya daripada Sekolah Penggunaan Lepong Balik. Hai semua, hari ini saya akan terangkan sedikit berkenaan dengan projek saya iaitu Sekolah Alam Projek. Saya menggunakan Microbit kerana ianya agak mudah digunakan. Untuk memulakan projek saya, kita kena pergi ke laman web mac.microbit dan klik pada New Project. Untuk mengenalkan projek saya meletakkan nama di muka depan Microbit ini. On Start button, saya memasukkan shell string dan menulis Sekolah Alam Projek. Seterusnya, untuk alam sekolah, kita memerlukan koding masa dan juga bunyi sebagai bunyi loceng sekolah. Untuk loceng ini, saya akan pilih on button A press dan saya letakkan shell string start ini untuk membolehkan saya tahu kiraan masa saya dah bermula. Kemudian, saya masukkan rest selama 10 saat. Bagi situasi sebenar, kita akan meletakkan 30 minit kerana satu waktu adalah selama 30 minit. Selepas itu, saya akan masukkan melodi bagi menandakan waktu telah tamat. Akhir sekali, saya masukkan shell string times up bagi menandakan satu waktu telah tamat. Di sekolah, jumlah waktu ada 10. Jadi, saya akan buat loceng ini berbunyi secara automatik sebanyak 10 kali. Di button B pula, saya masukkan shell icon dan juga shell string. Shell string di sini, saya tulis made by Justin. Langkah terakhir saya akan download program ini dan masukkan ke dalam Microbit saya. Arren. Saya daripada Sekolah Penggunaan Lepong Balik. Saya bakal saintis anda. Saya ingin membentangkan Sekolah Alam projek saya. Sekolah Alam projek saya menggunakan Microbit. Ini adalah model bangunan sekolah saya dan ini adalah Microbit untuk Sekolah Alam projek saya. Apabila saya tekan butang A, ianya akan mengeluarkan perkataan start dan mengeluarkan bunyi yang menandakan satu waktu telah tamat. Apabila saya tekan butang B pula, ianya akan mengeluarkan bentuk love.
dan perkataan made by Justin. Sekian itu saja daripada saya. Terima kasih. Jumpa lagi.